Okey. Hari ni kita orang nak panjat bukit. Bukit 527. Bawa anak-anak semua. Ni Zakwan, saya haluk sikit dekat kamera. Faiha, bagi tahu sikit. Bagi tahu saya nak cakap apa. Bagi tahulah, cakaplah. Faiha nak cakap apa? Cakap apa? Manalah abang tahu Faiha nak cakap apa. Faiha nak gimana ni? Faiha kan nak jadi Zakwan. YouTuber. Zakwan nak gimana? Naik bukit tu. Bagi kat kamera, bagi kat kamera. Baik 5 kamera. 5 5 2 527. 527. Ha. Naik bukit 527. Kakak nak gimana kakak? Saya cakap saya. Bagi kamera, kamera. Bisa kat kamera cepat. Mana kata nak Anas? jadi YouTuber? Anas? Anas dah bersedia? Tak. Ha? Anas nak hiking tak? Cepatlah. Jap. Kurang. Ha? Kurang. Kurang? Okay, Anas dengan Faiha cepat. Nak kam. Saya cakap Cakap Kakak. kat kamera. tahu saya ni cakap apa ni. Tak nak, abang tak layan benda macam tu. Abang tak layan. Kena hilangkan malu tu. Tak nak. Lah cakap apa-apa. Tak cakap apa-apa tak payah. Faiha tak payah cakap apa-apa. Kakak. Kakak. Kakak, duduk sebelah abang Anas. Mama ambil gambar. Anas. Itulah dia bergaduh. Tadi Cepatlah. Hari ni Dian buat hal. Dian tak pakai. Dia tak bawa kasut. Dia tak bawa zipar. Jadi bapaknya kena dukung Dian naik sampai ke atas. Aduh, jom. Jom kita, jom cepat. Ini kita nak melintas ni kena cepat lah sebab kereta banyak kat sini. Kereta laju. Kita sini kawan. Kita pergi berapa apa nak? Yang penting kita sampai ke mana Yan? Yan nak sampai ke mana? Dia tak boleh lalu dah ke apa? Tunggu nanti kereta banyak Tak ada dah. Sekejap, okey Mama jom. Tunggulah nak, tengah belakang macam mana? Dia sini tak bawah. Sini tak? Sini. Mana tadi? okey. Track 5 2 Sini 7. tak? Bismillah. Jan. Nyanyi lagu tak apa Yan? Okey. Semangat, semangat. Yan nyanyi lagu. Dia seorang ya. Cukup lah Yan. Okey, Zakwan. Okey. Okey. Wow, dah sampai ke atas dah. Nampak tak? Bukan belakang sini kau. Dah tuntun dah. Ni puncak. Ada lagi. Dah dah ambil Jalan. Tak apa bang. Yan. Yan, jom. Kata lawan nanti. Jom. Dian, jalanlah Dian. Oh, sedaplah dia berdukung. Dia jalan pula, saya pakai zipar. Hati-hati. Ha? Oh, sedap Ha? Orang dulu-dulu mana ada pakai slipper? Rasa beban ni. Bau, berapa kilo dia ni? 16, 12, Dah bagi macam mana nak 16. bawa 5 kilo ni? Dia kena bawa 5 kilo dulu kot trainingnya. Ah. Yan. Alah, bukan situ, Nas. Sana.
Penat? Ha? Penat ke? Okey. So Abang Anas depan sekali. Semangat Abang Anas lah. Hai Anas, Abang Anas. Abang Anas, mana sini? Dian. Dian. Peace. Ya. Yeah. Ayah tadi tu ayah tutup mata Yan. Ya. Cucuk mata Yan. Aduh, minta maaf ya. Abang tak perasan. Ni. Anas tunggu. Anas, sana sikit Anas. Ya. Sana sikit nampak Anas. Yelah, Mama nak gambar. Abang nak kejar. Bagilah support sikit. Sikit ke? Duduk kat tanah je. Ni sini Anas. Wah, cipik. Dua atas sikit. Ya. Kan? Baring apa di baring? Dah tidur. Ambil bayar mau. Tu ada buayan. Ada tempat tidur gayut-gayut tu. Tenang ayah yang macam pain tu. Lepas. Dah, diam Zakwan. Dah abang, anak tak gambar dia orang jap. Mari Faiha, Zakwan, Dian. Mama tak tekan rekod. Ya Allah, ya Tuhan. Ha? Ada saya terpanjat. Nak terus panjat? Terpanjat. Okey, dah. Nak terpanjat. Nak try panjat pula. Sebab panas ni. Sabarlah seorang-seorang. Siapa ni? Dia betul dulu. Mana Abah? Kamu juga benar, Faiha. Okey. Mana Timah? Oh, nak naik ke? Lagi Mama turun dululah. Mama dah turun dah. Mana? Tunggu. Lari. Apa dia lari? Sebab Abang dah tinggal. Anas, Mana? Mama tak nampak. Mana? Depan ni mana? Tak ada tanda. Jalan. Tak ada. Mama pun first time lalu kat sini ni. Ih, kotor. Okey, naik. Kita masuk hutan balik dah. Lagi mana? Depan ni. Ha. Tu ada tanda merah tu berikat tu. Mana? Cepatlah. Kita jalan je dah. Mana? Ana duduk depan. Oh, tu. Ana duduk depan. Faiha bagi abang Ana duduk depan. Tu. Ni ada tatanya. Apa ni? Ya, tu. Mama kena kat belakang sekali. Ya, tapi kenapa Faiha berhenti? Mana tanda Abang Anas? Tu. Di mana? Di mana? Tu. Ha? Tu. Ha, sana. Lalu. Pokok tumpang. Mama rasa kita ni pergi tempat lain ni. Okey. Ulang orang boleh naik. Boleh turun. Pergi halus sungai. Walau patutnya nak turun pakai pintu satu lagi tu. Ya Allah. Siapa boleh? Boleh. Mana? Tengok. Mana? Siapa boleh? Abang Anas mengetuai hiking
Dia mencari jalan. Abah dengan Dian turun tangga sebab Dian tak pakai slipper. Allahu Akbar. Hati-hati Faiha. Jangan laju sangat. Salah ini pun ada. Ana jangan lari ya. Hati-hati. Hati-hati nak turun. Jom. Jalan. Mana? Cuma satu. Lalu yang ada tali. Satu. Tu ada anak panah. Wah, satu. Tu. Tu. Oh. Ni pun ada. Ni pun ada. Tu ada. Tu ada. Tidak lari. Tu ada. Tadi orang ni. Okey, hati-hati. Zakwan bagi mama ke bawah dululah sambut Zakwan. Abana jaga Zakwan ya. Abana turun dulu seorang-seorang. Dek, Zakwan tunggu Abanas dulu. Tunggu Abanas sampai bawah. Tunggu Zakwan. Dengar cakap mama. Tunggu tempat Abanas sampai tempat strategik. Mama dah tunggu bawah. Tak boleh tak. Dek, tunggu Abanas. Zak. Tak ada banyak kayu. Mati lah. Pegang. Bukan, kakak cepat lalu. Kakak pinjam motor. Mama lah lalu tu. Abang nak tunggu. Gelongsor macam tadi je dah Faya. Zakwan pegang, duduk. Zakwan duduk. Cukup. Duduk belakang Tak ya. Anak tunggu bawah Anas. Kenapa Anak tunggu? Lah, dah berjaya keluar dah. Bye bye Bukit 527. Tunggu kat sana. Dengarlah nak cakap tu. Berapa? Sinilah. Apa? Sinilah. Mama. Tadi apa tu? Jangan ada pacai. Sebagai extra hiking. Anas bawa tempat lain. Ter. Dia yang jadi penunjuk arah. Ha? Dia perginya lalu nak pergi ke sungai. Oi. Habis sampai tak? Tak sampai. Ini dahsyat. Ini masih ke dalam ni. Ini laluan ke sungai ni. Ya, itu dah dia masuk hutan tu. Dia dah tak berani. Tak perlu patah balik. Wan, tunggu Wan. Kereta besar. Tak nak. Tapi laluan di sana cantik lah. Ya. Kan Anas? Cantik apa ni? Sampai yang Anas nak patah balik tu. Anak suka yang Sebelum tu. Yang anak suka anak panjat gunung Everest tadi. Ada tali tu kan. Turun naik tali. Apa pengalaman? Nak hiking lagi? Tak nak? Cakap dia selesai. Anas tak nak? Anas kena hiking. Tak nak. Baik macam mana? Tak nak agak? Tak nak ikut dah? Baik kurus ni je. Okey, dia Zakwan dulu. Zakwan nak ikut hiking lagi? Naik Bukit Melati. Melati. Naik Bukit Melati nak. Oh, Zakwan nak ikut lagi? Yan nak ikut mama hiking lagi? Tak nak juga? Kena dukung pun tak nak ikut juga? Ada apa? Okey, apa? Tak nak. Tak nak. Ceri dah. Nak ikut lagi tak? Mama. Mama nak pergi hiking lagi. Ada mama. Okey. Jom. Jom. Apa ada kawan nak pula? Aduh.
Okey dah, jom. Abang cubalah dukung Anas. Jom. Cepat, dalam kereta ada air. Jom dalam kereta. Jom kita pergi makan. Fai tu. Makan. Tak boleh. Okey, jom. Berakhirlah hiking kita hari ni. Tata, cepat. Tata. Bawa Tata. Anas. Jangan lupa like. Jangan lupa. Apa dia? Subscribe. Like.